Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan uh, salam sejahtera semua Okey, bersama dengan Cikgu Fazlani Fazil Okey, pada kali ini kita akan belajar bersama-sama Modul 7, perpuluhan kosong Penyata kewangan milikkan tunggal tanpa pelarasan bahagian 1. Standard kandungan akaun perdagangan tanpa pelarasan standard pembelajaran 7.1.1 menerangkan tujuan penyediaan akaun perdagangan 7.1.2 menyediakan akaun perdagangan. Okey. Kriteria kejayaan. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran pada hari ini, murid-murid dapat menerangkan tujuan penyediaan akaun perdagangan. Menyediakan akaun perdagangan. Okey, yang ni ada cikgu cakap bukan senang nak senang, bukan susah nak sen susah. Oleh itu, murid-murid kena usaha tanpa jemu untuk berjaya. Ini tips skor prinsip perakaunan. Yang pertama, murid-murid mesti ingat format dan juga formula. Tips kedua, faham format, formula dan juga soalan. Tips ketiga ialah mesti buat latih to be dan capai standard masa yang ditetapkan. Tengok kalau soalan nak dalam masa 20 minit, buat dalam masa 20 minit lah. Okay, kita kena capai standard masa yang ditetapkan. Okay, jom kita tengok dahulu. Ha, tujuan penyediaan akaun perdagangan. Ada dua kat sini. Yang pertama ialah untuk mengetahui sama ada sesebuah perniagaan mendapat untung kasar atau rugi kasar. Cikgu ulang lagi sekali, tujuan penyediaan akaun perdagangan yang, perdagangan yang pertama ialah untuk mengetahui sama ada sesebuah perniagaan mendapat untung kasar atau rugi kasar. Okey boleh murid? Murid? Okey tengok pula tujuan yang kedua. Untuk mengetahui sama ada aktiviti yang dilaksanakan ke atas barang niaga atau perkhidmatan mendapat untung atau rugi tanpa mengambil kira belanja dan hasil yang lain. Okay, itu ialah tujuan penyediaan akaun perdagangan yang kedua. Okey. Langkah pertama, ingat dan faham format akaun perdagangan bentuk penyata. Okey, dalam video ni cikgu tumpu kepada dalam bentuk penyata. Jom. Okey. Yang ni ialah format akaun perdagangan dalam bentuk penyata. Okey, mula-mula murid-murid letak nama perniagaan. Okey, kemudian akaun perdagangan bagi. Okey, cikgu letak ruangan kosong kat situ. Bagi mungkin bulan berakhir ataupun tahun berakhir. 31 ke 30 tengok kepada tempo akhir tempo perakaunan dia lah. Dia tutup akaun bila. Okey. Kemudian bermula dengan jualan. Okey, jualan letak dekat bahagian yang kolom yang bahagian laju yang ketiga ni lah. Okey. Tolak pulangan jualan ataupun pulangan masuk. Okey, kalau tolak murid, murid boleh juga letak dalam kurungan. Tak ada masalah. Okey, tak letak pun tak apa. Tapi asalkan awak tahu bila tolak ni nanti jualan bersih ni akan berkurang lah. Okey. Jualan 100. Tolak pulangan jualan 10. Jadi berapa jualan bersih dia setelah ditolak pulangan jualan? 90. Boleh ikut berapa raya setakat ni? Okey. Sebenarnya kita pergi kepada komponen kos jualan iaitu pertama Inventory awal. Ha, inventory awal kita letak dekat bahagian yang nombor dua kat sini, kat tengah ni. Okay. Kemudian belian. Okay, belian dekat yang nombor satu. Tolak pulangan belian. Ha, oh, nama lain bagi pulangan belian ialah pulangan keluar. Okey, belian tolak pulangan Belian berapa, berapa mak murid, murid? Dapat belian bersih iaitu beli 40. Okey, boleh mak murid? Mesti tahu kan dekat ruangan berkat mana berkat kamu letak bagi mudahkan kamu sendirilah. Ya. Okey, okay, nanti, nanti nak kira uh, senang. Okey, okay. seterusnya ni sambungan ya mak eh, murid sebab slide tak cukup ruang eh untuk buat untuk satu semua. Okey, seterusnya sambungan. Okey. Belian bersih tadi ya. Yang tadi 40 kita letak kat, uh, kat ruangan yang nombor 1 tu. Okey, kat lajur pertama. Tambah angkutan masuk duty atas belian. Okey, duty tu kira cukai lah. Okey, ataupun kita panggil dia duty import. Kalau kita beli daripada luar negara kan dah cukai ya. Eh? Duty import, upah atas belian, okay, ataupun upah gudang pun juga kan. Insurans atas belian. Okay, yang ni nak bagi formula bagi ingat, ingat ya. A, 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 D, U, I. Okay. Padam lah. Dan tak nampak yang cikgu, cikgu contoh conteng ni kan. Aa, jadi, belian bersih tambah dengan angkutan masuk, tambah duty atas belian, upah atas belian, insurans atas belian. Kemudian, dapat berapa tambah semua ni? Dapat kos belian. Okey, kos belian letak kat bahagian laju yang kedua. Okey, murid-murid, kalau katakan dalam soalan duty atas belian tak ada, okey, letak kosong. Okey, Isyuran atau belian tak ada. Letak kosong. Okey. Jadi belian bersih tambah yang empat. Yang ni item ni letak dekat kos belian dekat lajun yang ke kedua. Okey. Macam mana nak lah dapat kos barang tu dijual? Ha, kos barang tu dijual memurid yang ni ni datangnya daripada yang atas tadi, muka surat yang sebelah tadi, inventory awal. Ha jadi inventory awal tambah dengan kos belian dapat kos barang untuk dijual. Kemudian tolak inventory akhir dapatlah kos jualan. Okey, kos jualan letak kat kolan lajur yang ketiga. Kemudian macam mana kita dapat untung kasar atau rugi kasar? jualan bersih tolak kos jualan okey jualan bersih dekat slide yang sebelum tadilah awak boleh apa uh, tengok balik yang sebelum tadi okey jualan bersih tolak kos jualan kalau lah dapat positif kira yang untung tak untung kasar okey kalau bentuk negatif kira jualan bersih tolak dengan kos jualan dapat rugi kasar. Okey. Seterusnya. Kita pergi kepada tahap yang pertama. Contoh latih tubi. be. Okey, kita tengok soalan ni. Imbangan duga pada 31 Disember 2019. Oh, ni cikgu letak tahun betul 2019. Okey. Jualan pulangan jualan 800 inventory 1 Januari 2019 ha dia tak bagi tahu journal uh, inventory awal ke akhir tengok kalau kita tutup pada 31 Disember 2019 kalau inventory 1 Januari tu inventory awal ke akhir oh pandai murid murid inventory ah uh, awal okey seterusnya belian kamu perasan tak? Letak belah debit tu belian. Pulangan belian. Seribu dua ratus. Duty atas belian. Tujuh ratus. Upah atas belian. Lima ratus. Ha, ada maklumat tambahan. Tengok juga memerik. Inventory pada 31 Disember 2019. Ringgit Malaysia enam ratus. Anda dikehendaki menyediakan akaun perdagangan bagi tahun berakhir tiga puluh satu Disember dua ribu sembilan belas. Ha jadi ada jawapan contoh jawapan belah kanan. Ha buat macam tu. Okey. Tapi bagi soalan ni dia tak letak nama perniagaan. Jadi tak ada lah nama perniagaan kat atas tu. Terus kepada akaun perdagangan dagangan bagi tahun berakhir 31 Disember 2019. Okey, kita tengok jualan. Okey, sama-sama semak memurid. Jualan 42800. Betul tak? Betul. Dekat lajur yang ketiga ni, pulangan jualan 800. Ada betul. Okey. Jadi 42,800 tolak dengan 800. Berapa murid? 42,000. Okey. 42,000 betul. Okey. Seterusnya. Inventory awal ada letak kat sini. 5,100. Okey, kat laju kedua. Kemudian, belian. 30,000. Cikgu letak kat sini. Belian. Pulangan belian. 1,200. Okey, 1,200 betul jawapan kat sini. Kita pindahkan. I'm sure kena pindahkan dengan betul lah. Jangan tertinggal juga. Duti atas belian. 1,700. Okey, sini duti atas belian. Upah atas belian. Okey. Kemudian belian bersih tambah dengan duti atas belian dan upah atas belian dapat kos beli belian. Ah uh, macam sat-sat tadi, ah uh, kat sini nampak dah kan sebab dalam satu muka surat. Inventory awal tambah dengan kos belian. Okey, sebut sama-sama dengan mak murid. Inventory awal. Sebut. Inventory awal tambah dengan kos belian. Kita akan dapat kos barang untuk dijual. Okey, bagus mak murid. Boleh ingat? Kemudian kita tolak dengan inventory pada 31 Disember. Okey, murid-murid kena perhatikan. Kalau kat sini awak letak inventory 1 Januari, dekat sini kena letak inventory 31 Disember. Kalau awak, kalau jawab, awak terima jawapan kat sini inventory awal, kat last kat sini tolak pun kena tolak inventory A, akhir. Tak bolehlah letak sini inventory 1 Januari, tiba-tiba sini tolak inventory akhir. Okey, biar selaras lah. Okey. Kos barang untuk dijual, tolak inventory pada 31 Disember. Okey, sini apa yang apa yang ter apa yang terkurang. Okey, sebab kita tak letak tahun. Sebab atas 1 Januari 2019. Ini pun kita kena letaklah inventori pada 31 Disember 2019. 6600 kita akan dapat kos jualan. Okey, kos jualan ni pula macam mana pula seterusnya dapat untung kasar? Jualan bersih tolak kos jualan. Uh, ah, kat sini awal-awal lagi dia beritahu dah tolak kos jualan. Uh, ah, daripada inventory ni sampai kat sini ni semua dalam komponen kos jualan. Jualan bersih, tolak dengan kos jualan, kita akan dapat untung kasar. Okey boleh memurid? Okey jom kita buat latihan latih to be tahap yang pertama. Okey nanti boleh semak lah. Okay. Uh, jawapan uh, dekat dalam video yang seterusnya. Okay. Kita buat sama. Okay. Untuk latihan latihan tubi yang pertama ni murid-murid. Boleh uh, buat dalam kertas kajang ataupun buat dalam pulatihan. Kalau ada komputer, laptop pun boleh juga buat terus dalam secara berkomputer. Okey, tahap pertama soalan latih tu 1 Okey. Imbangan juga pada 31 Disember 2019 sebagai maklumat kat situ. Jualan, pulangan. Ha, pulangan apa dia tak bagi tahu ni? Okey, rujuk balik uh, soalan contoh tadi. Kalau pulangan belah kredit tu merujuk kepada pulangan apa? Pulangan jualan ke pulangan masuk? Haa, duduk belak balik. Perhati balik, nah. Inventory pada 1 Januari. Haa, tu inventory apa, Mak Murid? Inventory awal ke inventory akhir? Belian RM24,800. Duty import. Haa, uh, duty import tadi. Okey, nama lain dia apa? Dekat dalam, dekat bahagian mana? Check balik. Angkutan masuk RM590. Okey, apa dia tanya kat bagi tahu kat maklumat tambahan? Inventory pada 31 Disember 2019 ialah ringgit Malaysia 19300. Anda dikehendaki menyediakan akaun perdagangan bagi tahun berakhir 31 Disember 2019. Okey, cikgu harap murid-murid dapat buat dah. Okey. Okey, seterusnya Latih uh, to yang kedua. Okay. Imbangan duga pada 31 Disember 2019. Okay, dia beri dalam soalan jualan RM62,340. Pulangan, okay, belah kredit RM780. Ha, check balik, rujuk juga buku tag. Kalau pulangan belah kredit tu merujuk ke pulangan apa? Inventory 1 Januari 2300 belian duty import upah atas belian okey maklumat tambahan diberi inventory pada 31 Disember okey soalan dia tanya anda dikendaki menyediakan akaun perdagangan bagi tahun bahir 31 Disember 2019 Kalau murid-murid nak print pun boleh, Okey. Yang video cikgu ni, boleh download, kemudian boleh print. Okey. boleh tulis juga jawapan kat dalam ruangan yang cikgu sediakan. Yang ni ialah latih tubi yang ketiga. Okey. boleh baca dan cuba buat. Ni, latih tubi yang keempat. Sama juga, sediakan akaun pedagangan. Letter to be yang kelima. Okay, ni cikgu nak bagi sedikit orang uh, kata apa? Nak bagi nak bagi sikit tips lah. Macam mana kita nak tengok kita nak tengok inventory akhir. Okay, murid-murid ya untuk inventory akhir ni kan kita kena ambil harga yang terendah. Kalau kat soalan dia, dia, dia ada bagi dua harga kan? Contohlah tak semua soalan. Okey ada sesetengah soalan. Contoh soalan ni dia bagi harga kos dengan harga pasaran. Jadi yang mana satu yang kita nak ambil ya? Kita ambil nilai yang terendah. Okey kalau kat sini dia ada dua barang niaga maksudnya dua inventory dia lah. Okey jadi kena tambahkan nilai yang teren terendah. Seterusnya, ini ialah latihan tubi yang ke-6. Latihan tubi ke-7. Latihan latih tubi ke-8. Ke Okey. Okey. Jangan putus asa dalam belajar. Semoga berjaya nak. Okey, berjumpa lagi dalam video seterusnya. Kena buat ya latih tubi tadi. Murid-murid cikgu pandai. Bagus kan? Murid-murid yang baik mendengar kata. Oh. Okey, murid-murid. Semoga kita berjumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe. Okey. Tekan butang subscribe tu percuma saja. Okey, tekan butang loceng untuk video yang akan datang yang kamu tengok ya, ada pokok video uh, lepas ni insyaAllah ada video-video yang terbaru. Okey, kalau suka video ni boleh tekan like, share dan boleh juga si. Kini okay, ni semua rujukan dan perhargaan. Cikgu juga ucapkan ribuan terima kasih kepada semua penulis buku teks prinsip perikanan tiga tempat dan juga mentor cikgu iaitu cikgu Muhammad Don Hadi atas bimbingan. Okey, semoga ilmu ni bermanfaat buat semua. Okey, baiklah murid-murid semua. Semoga kita bertemu kembali. Selamat menonton. Selamat membuat ulang kaji. Selamat membuat latihan. Semoga berjaya. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh